بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الصلاة والسلام على رسولنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وأهل بيته المطهرين، أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الحديث أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Fadilatul Muhtaram, Tuan Imam, Tuan Bilal, seluruh IJK surau atau masjid yang mulia ini, Al-Fadilah Ustaz Al-Fuqair dan tuan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Saya rasa tuan-tuan semua sihat hari ini ya. Suara saya boleh dengar? Saya tak kempen, jadi suara ada lagi. Tak apa. Nanti Allah akan sampaikan ke belakang. Kasihan dia. Dia malu dengan saya. Kemudian abang-abang saya, sahabat-sahabat saya dan yang lain, selamat datang ke kursus Tiram Travel Gombak ini. Saya mengharap dan berdoa kepada Allah dengan harapan yang besar, semoga tuan-tuan, sahabat-sahabat bagi kesihatan yang baik oleh Allah. Amin ya Rabbal Alamin. Saya berkeyakinan tinggi bahawa apabila dalam majlis ilmu, dalam konteks apapun bentuknya, semua ulama mazhab, semua ulama hadis, dia mesti hadir malaikat. Jadinya kita harapkan kehadiran malaikat, posisi malaikat melihat kita yang terbaik. Itu yang dinilai oleh malaikat, bukan ya yang zahirnya, tapi adalah batinnya, terutamanya hati kita yang menginginkan keikhlasan yang tertinggi kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab masyhur dalam hadis, Inna Allah la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Jadi Allah itu sama sekali tidak tengok bahagian luaran saja. Bahagian luaran kita berbeza-beza. Kemudian kulit kita pun berbeza-beza, semuanya berbeza, tapi yang Allah tengok adalah hati masing-masing. Jadi kalau berbicara tentang al-qalbul salim, kita nak hati yang terbaik. Jadinya kalau malaikat hadir, malaikat senang saja sebab mata malaikat berbeza dengan mata tuan-tuan dengan saya. Jadi sejauh mana keadaan hati ini, linknya dengan Allah sekarang, permohonannya dengan Allah sekarang, bersihnya hati ini kepada Allah Subhanahu wa taala. Saya berdoa semoga amin tuan-tuan bersamaan dengan doa malaikat, dan saya yakin akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Sekali lagi, niat yang paling saya nak, mudah-mudahan iman kita ditambah oleh Allah. Amin ya Rabbal Alamin. Penyakit-penyakit barangkali ada, saya pun tak perlu cek, saya bukan doktor, tapi kebiasaan manusia ada penyakit. Orang kaya tu balik kota orang alim pun ada lagi batuk-batuk katanya. Walau di sana doa, ya Allah berilah kami kesihatan, itu adalah biasa saja. Jadi mudah-mudahan sehalus-halus penyakit saya dengan tuan-tuan dihilangkan oleh Allah. Amin ya Rabbal Alamin. Dan otak hati kita sentiasa akan berzikir kepada Allah, sehingga para wali itu hatinya itu degupan jantung dia sentiasa Allah, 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 sehingga ada faham apa itu yang istilahnya dia adalah wujudul wujud, artinya kewujudan kita sebab adanya Allah, sehingga seakan-akan tak boleh terpisah antara hati ini dengan Allah. Apabila kita ikhlas, segalanya berjalan dengan elok. Apabila kita ikhlas, maka kita akan sentiasa senyum, sebab di luar sana hanya makhluk ciptaan Allah. Yang Allah akan lindungi adalah orang-orang yang baik saja. Boleh dengar suara saya? Boleh. Saya tak boleh langsung naik diam 5, nanti masalah itu. Jadi kena sikit. Biasa bagian saya itu bebas dalam arti ya kita boleh stop langsung. Rahman, saya tak faham, angkat tangan saja. Saya faham, tuan-tuan tak faham, sebab saya adalah orang boyan. Jadi bahasanya itu agak lain walaupun sudah lama di sini. Saya faham, tuan-tuan tak faham, tapi harap-harap faham betul-betul. Tak dengar? Okey, saya ke depan. Senang saja, senang.
hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, memandangkan kehadiran tuan-tuan hanya satu, ingin ibadah kepada Allah, betul. Perjalanan yang agak jauh ke Mekkatul Mukarramah ya 9 jam atau 8 jam setengah. Kemudian perjalanan ini memerlukan satu kekuatan yang tinggi. Sebab apa? Habuannya dia adalah besar. Untuk itu apabila berbicara umrah, banyak perkara yang perlu kita bincang dan dia tidak ada ruginya. Faham tak faham adalah isu lain. Pergi tak pergi adalah persoalan lain. Tapi apabila tuan-tuan dijemput ke majlis ilmu ini secara langsung atau tidak, tuan-tuan sudah berada di taman syurga. Amin ya rabbal alamin. Jadinya dalam hal ini, mula-mula Puan Ruqayyah ada bagi isyarat kena baca labbaik Allahumma labbaik ya. Sebab ini kalau saya teliti dari sudut kajian, kalimat-kalimat labbaik ini nanti insya-Allah kita akan kongsi bersama. Jadinya penting sekali sekurang-kurangnya hafal kalimat ini, sebab ini akan dibaca sehingga dari konteks hukum sebelum kita baca ilmu ini ya. Kana mu'mar an nukhraj yawm al-'id hatta takhruj al-bik min qadriha wa hatta al-hayd fa yakunu bi takbirihim wa bi du'aihim wa jadbatan mutahharahum. Jadinya kalimat ini adalah kalimat hebat. Sama ada orang yang haid atau tidak memang digalakkan untuk bertalbiyah. Saya ulang, kebiasaan Al-Quran dia tak boleh haram. Membaca Al-Quran dalam posisi haid adalah haram. Melainkan ada illat tertentu kita ajar anak, kemudian tak ada lagi orang yang ajar, kita boleh walaupun haid, kemudian bagi baca ayat setakat yang diperlukan walaupun kita haid. Itu adalah hukum lain. Cumanya dalam talbiyah ini dari pentingnya orang haid pun memang kena baca. Ya, ini penting takut itu. Sebab saya terima maklumat dia sampai KLIA dia belum haid. Travel dia langsung masuk Makkah. Kemudian apabila 1 jam sebelum dia kena niat di Qarnul Manazir dia haid. Oh, dia berfikir kalau saya haid dia tak boleh buat umrah. Walhal mana-mana orang masuk Makkah wajib niat umrah. Saya ulang ya, ini terjadi tuan. Jadi mana-mana orang dalam keadaan haid atau tidak, dia wajib niat umrah. Jadi tak perlu merujuk kepada mutawif. Apabila dah ada makluman 1 jam sebelum landing di Qarnul Manazil, wajib niat umrah. Caranya nanti. Maka itu talbiyah ini adalah bebas. Bebas maknanya sama ada haid atau tidak, wajib, artinya sunat baca talbiyah. Okey. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Boleh dengar ya? Okey, boleh dengar. Kita baca dengan santai kalimat ini ya. Kalimat ini nanti penjelasannya saya akan lebih diperinci kembali tentang persoalan talbiyah ini dan kenapa perlu talbiyah. Okey. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Boleh ya? Ya, kita baca dengan santai, perempuan biasa. Kemudian ya, yang lelaki memang agak kena kuat sikit. Sebab ada satu maklumat khas untuk lelaki ya. Ada hadis yang baik sekali itu, anna Rasulullah qala atani Jibril. Tiba-tiba kata Nabi, malaikat Jibril datang. Ini posisi talbiyah. Fa amarani an amura ashabi wa man ma'i ay yarfa asfar. Tiba-tiba bisikan malaikat Jibril datang kepada saya supaya saya dan sahabat-sahabat saya, orang Ansar, orang Muhajirin, ayyarfa'u aswatahum bitalbiyah, hendaklah mereka menguatkan suara tatkala bertalbiyah. Ini khas untuk lelaki. Kemudian au bil ihlal yuridu ahadahuma. Jadi ini sangat penting sekali. Ini dari satu hadis. Hadis yang kedua,
ja'ani Jibril, datang kali kedua malaikat Jibril, kata Nabi. Faqal, ya Muhammad, wahai Muhammad, mur, arahkan ashabaka, sahabat-sahabat kamu pada waktu itu akan menunaikan umrah dengan Nabi. Saya katakan bahwa Nabi buat umrah sepanjang hayat hanya 4 kali. Puan Rokaya ada 200.000 kali. 4 kali tu ya. 4 kali. Kemudian Nabi buat haji hanya sekali. Tatkala datang malaikat Jibril, Nabi buat umrah, bisikan malaikat Jibril, Muhammad, arahkan sahabat yang bersama kamu sekarang yang sudah niat umrah, ayyarfa'u aswatahum bitalbiyah fa innaha min syi'aril hajj. Hendaklah mereka menguatkan suara. Jadi yang lelaki boleh juga kuatkan lebih daripada perempuan. Okey, kita sama-sama. 1, 2, mula. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Ini hukum pertama. Lalu kenapa? Sebabnya kenapa tarbiyah penting dan kenapa hanya boleh dibaca tatkala niat umrah atau niat haji. Kita di sini baca untuk istilahnya dia adalah untuk belajar saja. Tapi ini adalah bukan wirid yang biasa dan boleh dibaca di luar orang yang buat umrah dan haji. Itu saja, maknanya spesial khas. Dan tentang hal ini, rupanya hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, biar kita lebih paham hal ini, apabila turun ayat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan arahan langsung daripada Allah, kemudian Nabi Ibrahim itu dalam keadaan situasi yang tak pernah mendapat seruan itu. Turunlah ayat, wa adzim fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa 'ala kulli dhamir ya'tina min kulli fajjin 'amiq. Apabila turun ayat ini, rupanya ada link dengan labbaik Allahumma labbaik. Seulang, apabila turun ayat ini kepada Nabi Ibrahim alaihissalam, dalam konteks ilmu dia bersambung dengan labbaik Allahumma labbaik. Cuma yang ini adalah ayat Al-Quran, jelas ya? Ini adalah ayat Al-Quran, yang ini adalah ayat maknanya daripada Allah yang dibagi kepada Nabi supaya orang cakap macam apa yang Nabi ajar. Sehingga ada sedikit persoalan kepada Nabi Ibrahim apabila turun ayat ini. Ya Rabb, wahai Allah. Ya, dia mengadu itu. Bagaimana saya akan sampaikan itu? Bagaimana suara saya akan sampai kepada orang-orang yang saya seru? Ya, di sana waktu itu tentu tidak ada mic. Tadi tak ada mic saja pun sedikit bermasalah. Sedangkan Nabi Ibrahim itu adalah manusia biasa. Ya Allah, wa adzim fin nas. Engkau suruh saya supaya semua orang, an-nas, dia tidak disebut al-mu'minin, dia tidak sebut al-muslimin, dari mulianya tempat Makkahul Mukarramah. Sehingga tuan-tuan, ya apabila dipilih, saya tak pasti, mungkin ada yang akan pergi bulan 11 ini. Ada agak-agak? Ada ya? Oh, dari dekat tu. Kemudian mungkin ada yang akhir bulan 11, ada yang bulan 12 musim cuti sekolah. Ada. Kalau tengok tirang sampai 2003 dah ada, dah penuh. Saya nak masukkan orang pun tak boleh dah. Ya, tak ada masalah. Kemudian hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, tugasmu kata Allah hanya membaca saja. Saya yang akan menyampaikan. Tuan-tuan tahu dalam konteks ayat ini,
apabila Nabi Ibrahim membaca ayat ini, menyeru kepada orang, ternyata bukan hanya manusia yang mendengar. Yasma'uhu man fis samawati wal ard. Makhluk Allah yang berada di langit-langit Allah mendengar suara Nabi Ibrahim. Makhluk Allah yang berada di bawah bumi mendengar suara Nabi Ibrahim. Hatta al-hut, sehingga ikan yang paling berada di bawah sekali. Tidak ada laut yang paling dalam melainkan laut yang dekat dengan Filipina ini. 11 km ke bawah. Bayangkan, itu Allah cipta, itu ciptaan Allah. Jadinya hatta al-hut, ikan yang berada di bawah dasar laut yang terkecil sekalipun mendengar suara seruan Nabi Ibrahim supaya memuliakan dan menunaikan umrah ataupun haji. Jelas ini? Apabila mendengar, apabila mereka mendengar seruan Nabi Ibrahim alaihissalam, inilah jawabannya. Jadi kena tahu itu ilmu usul, ilmu tafsir, asbabun nuzul, sebab turunnya ayat. Kalau hadis ada asbabun nurud, dia kena tahu. Jadi kalimat ini kalimat yang mulia, kalimat yang hebat. Kalau tengok maknanya, ya tengok, labbaik Allahumma labbaik, aku datang memenuhi panggilanmu ya Allah. Dia bukan hanya mulut oleh Nabi disuruh kuatkan, akan tapi hakikatnya adalah hati. Itulah saya katakan bahwa dalam konteks tafsir, mana-mana orang yang dijemput pergi Mekah termasuk orang yang mendengar seruan Nabi Ibrahim, orang itu dipilih khas oleh Allah. Penting ilmu ini. Jadi tuan-tuan tak perlu postpone balik. Anak demam, pilihan raya ke apa-apa, itu terpulang bagian masing-masing. Kemudian sibuklah, homework banyaklah, bukan itu. Apabila hati ini sudah mendapat ketukan nur daripada Allah untuk dipanggil ke sana, orang itu adalah pilihan yang masuk dalam kategori ayat ini, dipanggil oleh siapa? Allah Subhanahu wa ta'ala. Boleh baca ya? Boleh ya. Sekali lagi. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Sekali, 1, 2, mula. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Oke, stop dulu ya. Stop. Saya nak lebih daripada itu. Biarkan handset saya berbunyi. Saya tak nak cakap dengan sesiapa. Sebab saya berkhidmat untuk memanggil panggilan Allah tadi. Tengok kalimat ini. Ini penting. Wal yahdhir al-mulabbi. Hendaklah orang-orang yang membaca tarbiyah berhati-hati dalam mengucapkan talbiyah. Fi hali talbiyatihi. Min umurin yaf'aluha ba'dul ghafilin. Dari semua perkara yang membuat kita lalai dengan Allah. Biar mulut cakap tapi hati ada link dengan Allah. Kemudian yang dimaksudkan ini warning keras, warning besar. Minadh dhahki, ketawa. Allahu akbar. Wal la'bi, main-main. Tak kala baca kalimat ini tadi. Tak ada langsung. Wal yakun halat talbiyati muqbilan ala ma huwa yusaddiduhu bisakinatin wa waqar. Hendaklah apabila sudah niat saja nanti, nawaitul umrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala. Apa kata ayat ini? Bahwa hendaklah bisakinah, dengan posisi paling tenang. Membaca ini kena tenang, dihayati. Wa waqar, dan dalam keadaan paling khusyuk. Kemudian wa yashkur nafsahu annahu yujibul ba', dan rasakan ini kalau dalam bahasa tasawuf ad-dzauq, ada perasaan merasakan
dari lubuk hati paling dalam, rasakan betul. Ya kalau kita minum kopi itu kan sedap ya. Kalau lelaki isap rokok itu yang isap memang sedap itu. Tak ingat sesiapa pun. Memang sedap itu kan. Jadi tak ingat sesiapa. Membaca talbiyah hendaklah ada zauq. Zauq itu satu perasaan yang menghilangkan segala-galanya melainkan itu. Saya tanya yang ulang-ulang pergi Mekah itu terlepas ini. Wal yakun inda qalbihi adzauq. Hendaklah rasakan bahwa posisi kamu waktu itu mengiyakan apa yang dipanggil oleh Allah. Sehingga maknanya ini, aku datang memenuhi panggilanmu ya Allah. Betulkan dalam hati ini kita betul-betul memenuhi panggilanmu ya Allah. Sudah tidak ada benda sebelah kanan, tidak ada benda sebelah kiri. Tidak ingat kepada anak yang ditinggalkan, semuanya kosong. Semuanya kosong. Allahu Akbar. Kemudian dikatakan bahwa fa idza aqbala 'ala Allah, apabila posisi kamu betul-betul menghadap Allah, ya hati ini dek tak kalah baca itu. Biqalbihi, dengan hatinya. Tengok, hendaklah rasakan fi jildi, kulit kita pun kena ada zauq. Kulit ini kena ada zauq, perasaan semuanya, termasuk urat-urat kita merasakan semua nikmatnya memenuhi panggilan Allah tatkala membaca talbiyah. Kemudian wa ta'luhul mahabah wal jalal yakhsha ay yaqul. Kenapa mesti ada perasaan zauq? Saya kalau syarahan tak biasa macam patung macam ini. Saya biasa jalan. Kalau kuliah iyalah, tapi kalau ada yang jalan itu masih tak apa, saya ambil sendiri. Oke. Boleh. Dua-dua boleh. Apa pun rokayat? Saya masih muda lagi pun rokayat, ada masalah. Dah tua dah 53 tahun. Rokayat baru 20 tahun ni. Ini penting ya, ini penting. Saya tanya orang baca talbiyah itu, ya pergi umrah hanya talbiyah saja, biar betul-betul paham itu. Jadi wal yakhsha, hendaklah orang al-mulabbi, orang yang bertalbiyah lepas mereka niat itu, ayyaqul, dia cakap labbaik Allahumma labbaik. Ya, saya penuhi panggilanmu ya Allah. Yang paling dikuatiri ada jawapan daripada Allah Subhanahu wa taala, fayuqalu lahu la labbaik wa la sa'daik. La labbaik wa la sa'daik. Apa kata Allah? Sebenarnya kamu masih belum memenuhi panggilan saya. Sebab hati tadi bermasalah. Tidak betul-betul. Wal yahdar ay yaqul al mulabbi, hendaklah ada perasaan takut tatkala membaca ini. Jadi perasaan takut itu apa? Takut ayyuqal, kamu mengucapkan labbaik Allahumma labbaik, tapi ada jawapan dari Qadi Rabbul Jalil, ada jawapan daripada Allah, la labbaik, saya tahu hatimu bukan kepada saya sekarang. La sa'dai, saya tahu hatimu bukan betul-betul disatu padukan dengan saya. Allahu Akbar. Ini agak sufi ini penting ini. Agak sufi, bukan agak sufi maknanya ini perkara-perkara yang sangat penting. Bayangkan, fatajiduhu yuraddiduha bikulli khawfin limusyahadatihi jallallah. Kalau kita ulang-ulang labbaik Allahumma labbaik, coba kan ulang-ulang dengan labbaik la syarika laka labbaik innal hamda. Ini masih salah sebagaimana 2 bulan lepas ini salah saya katakan salah. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Bayangkan kalau kalimat ini diulang-ulang,
Kemudian jawaban Allah pun diulang-ulang. La labbaik wa la sa'daik. Tidak, tidak, tidak. Agaknya ada apa hati ini mengikut penilaian Allah. Maka itu kalimat ini falyahdhar. Saya katakan tadi, alaikum bisaqin. Sebab sunat diulang berapa kali? 3 kali. 3 kali. Kali keempat sunat baca wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli. Boleh ya? Boleh ya? Boleh. Okey. 1, 2, mula. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Boleh? 1, 2, 3. Silakan. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Cukup. Ini ilmu keempat. Jarang ini. Sebab apa? Ya mungkin rujukan yang biasa adalah buku biasa. Saya tak nak yang biasa, nak yang luar biasa. Nak pergi tak pergi itu isu lain. Tapi ilmu ini dulu. Rupanya lepas baca wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Di situ hadirin raghhabal ulama, lepas baca talbiyah jangan langsung baca yasin. Jangan langsung baca istighfar. Tak perlu banyak-banyak lagi doa lain. Apa kata Nabi? Apabila dah betul-betul menjawab panggilan Allah, tuan-tuan ini akan menjadi tetamu Allah, bukan tetamu sesiapa itu. Hebat sekali. Sekali saya ulang, saya dengan tuan-tuan, dengan Ustaz Ruqayyah ini akan menjadi tetamu Allah itu. Bukan manusia lagi lah. Bukan tetamu malaikat Jibril. Bukan lagi tetamu Nabi Muhammad, tetamu Allah. Maka itu penting, pembersihan zahir dan batin. Lepas baca salawat, selepas 3 kali itu, doa yang paling hebat, dikatakan bahawa Sa'alallah kana idza faragha minat talbiyah. Nabi apabila lepas baca talbiyah, Sa'alallah azza wa jalla ridwanahu wal jannah wasta'adha bi rahmatihi minan nar. Nabi baca apa? Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Hadiah terbesar. Bukan lagi minta, ya Allah sembuhkanlah penyakit saya. Boleh, tapi bukan itu diutamakan. Bukan. Tapi langsung kepada posisi hadiah terbesar. Maka itu Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Jadi bukan basic sebelah kau, ya Allah cantiknya Mekah, ya Allah saya nak masuk sini, kita tangkap gambar selfie bagi tahu anak kita. Bukan, sama sekali bukan itu. Sekarang kan jadi isu besar itu. Kan jadi isu besar dengan TikToknya. Oh, anak sekarang saya dah berada di talbiyah apa itu? Agak-agak bagaimana Allah itu? Allah akan mentertawakan atau akan marah itu? Biarkan semua TikTok nanti itu. Nanti paling bagian Z itu. Tapi baca talbiyah sebagaimana saya katakan tadi, alaika bil waqar was sakinah. Kenapa? Saya tak perlu banyak baca hadis. Sebab apa? Gunung ganang, kerikil-kerikil, debu-debu yang mendengar suara orang yang sedang bertalbiyah, mereka pun juga mendoakan kita. Jadi kena ada ilmu makrifat ini. Rahman dibantah lagi. Rahman, mana mungkin batu itu kan benda tak itu. Dah mulalah tu. Mana mungkin. Bukan mana mungkin. Makrifat dulu kepada Allah. Ya banyak hadis itu. Bagaimana Nabi apabila ada orang yang Abu Hurairah bersama Nabi, apabila tiba-tiba nampak ihmarra
muka Nabi merah. Kan merah ini dengan Abu Hurairah. Banyak apabila Nabi tanya kepada Abu, alam tasma' ma asma' ya Rasulullah, limadha ihmara? Kenapa mukamu merah ya Rasulullah? Kenapa tiba-tiba berhenti? Hadis sahih. Apa Nabi sebut? Alam tasma' ma asma' ya Abu Hurairah. Tidakkah kamu mendengar apa yang saya dengar? Ya tentu telinga yang Allah bagi kepada Abu Hurairah berbeza dengan telinga yang Allah bagi kepada Nabi. Walaupun bentuknya dia agak sama. Ya telinga tuan-tuan dengan saya kan sama itu. Mana ada posisi telinga adalah tempatnya adalah sama. Tak ada telinga diletakkan bagian sini, tak ada. Tak ada telinga letakkan, ya bentuknya pun hampir sama. Tapi ingat, pendengaran yang Allah bagi kepada Nabi sudah di-set oleh Allah. Sehingga Nabi mendengar, Abu Hurairah tidak mendengar. Baru Nabi jelaskan, kedua jenazah ini sedang diazab oleh Allah. Itu semua hadis ini masyhur itu. Kedua jenazah ini sedang diazab oleh Allah. Abu Hurairah tidak dengar, tapi Nabi dengar. Ya Rasulullah, adakah disebabkan dosa besar? Tidak. Adakah dia orang Islam? Confirm orang Islam itu. Adakah dia pergi umrah? Ya kemungkinan pergi. Kemungkinan dia pergi. Kemungkinan buat haji, kemungkinan buat zakat. Ternyata hadirin hanya disebabkan perkara kecil. Di antara yang pertama, jenazah yang ini apabila lepas buang air kecil saja, bukan besar, dia cebok tapi tak bersih. Kan benda ringan itu. Benda ringan kan? Dia bukan tak cebok langsung, cebok tapi tidak bersih. Sehingga ada percikan najis kena bajunya, dia bawa sembahyang, masalah. Masuk rumah semua najis. Jelaskan? Kan dosa kecil itu. Yang kedua, yang seorang inilah agak masalah sikit, agak besar. Dia suka mengata. Mengata itu kan free itu. Seronok kalau mengata orang. Oh ini macam ini, oh ini, oh calon ini macam ini, oh calon ini macam ini, oh ini mengata. Memang seronok itu. Pas dengan lain, pas lagi, pas lagi. Itulah. Tapi apa Nabi kata? Ambilkanlah pelapah kurma. Tengok. Minta kepada Abu Hurairah pelapah kurma, dia adalah benda. Apa jawaban Nabi? Apabila Abu Hurairah ambil, dibagi kepada Nabi, Nabi potong dua, la'allallahu yukhaffif adzabahuma. Barangkali Allah akan meringankan beban yang sedang diazab oleh malaikat Zabaniyah disebabkan pelapah kurma ini. Satu ditancapkan di kuburan ini, satu ditancapkan di tanah kuburan ini. Ini dasar Quran. Jadinya dalam konteks ini, maka itu pentingnya labbaik Allahumma labbaik. Kembali kepada asal tadi, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ini saya rasa nanti boleh ulang-ulang, silakan. Okey. Jadi ini langsung kepada terus. Ini dasar-dasar dia. Walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila wa man kafara fa innallaha ghaniyyun 'anil 'alamin. Jadi bentuk kewajiban wa atimmul hajja wal umrata lillah. Jadi ini sempurnakan haji dan umrah semata-mata kerana Allah. Jadi itulah pentingnya nanti pembersihan yang perlu saya buat dengan tuan-tuan. Alah, biasa bagi umrah itu senang. Saya selalu macam itu. Memang saya ulang-ulang, umrah yang senang. Kebiasaan orang yang belum umrah itu macam-macam. Sebenarnya tidak. Umrah cukup senang. Tengok, umrah adalah merupakan proses penyucian jiwa. Sebenarnya ini pengertian ini dari sudut ilmiah itu ya boleh, tapi ini dari sudut batiniah. Ya macam tadi lah, dari sudut batiniah. Sebenarnya umrah itu ia niat pergi ke Baitullahil Haram untuk menunaikan ibadah umrah. Itu saja, senang aja. Umrah, tapi bukan niat sekarang tuh. Sekarang baru register di Kiram. Itu baru register. Tapi umrah itu diawali dengan niat. Kalau sekarang itu bukan niat, namanya adalah azam. Ini beza. Azam dengan niat dia adalah berbeza. Oke, saya berazam untuk
pergi ke Mekah. Itu berazam, dia tidak niat. Niat ada tempat tertentu bila kita akan niat. Sehingga semua ibadah itu mesti niat. Tapi dari sudut proses batiniah dikatakan penyucian jiwa. Barang siapa yang mengerjakan umrah sebenarnya dia memenuhi panggilan Allah. Sudah saya sebut. Dan menjadi tetamu Allah di rumahnya yang penuh keberkatan. Itu sudah tadi. Itu sudah. Jadi yang pasti ibadah umrah dari sudut batin adalah pembersihan jiwa. Ya, jiwa ini kan kotor. Sentiasa kena dibersihkan. Bagaimana cara penyuciannya? Jaddidu imanakum bila ilaha illallah. Hadis itu hebat itu. Perbaharuilah imanmu dengan la ilaha illallah. Sehingga apabila orang 70 tahun dia kafir, tiba-tiba Allah bagi hidayah. 2-3 menit, 5 menit sebelum meninggal dia bersyahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Meninggal atau la ilaha illallah. Dosa sepanjang 7 tahun, membunuh, berzina, rasuah, bermacam-macam. Kemudian menghantam perjuangan Islam, derhaka kepada kedua ibu bapa, akan jadi licin selesai sebab kalimat la ilaha illallah selesai. Confirm dia masuk surga. Hebatnya tauhid yang Allah bagi dengan kalimat-kalimat yang macam ini. Sehingga demikian di sini persediaan syahadah. Ya. Syahadah ini jaddidu imanakum bila ilaha illallah. Ya, ini benda-benda yang ringan tapi memerlukan mujahadah. Yang kedua, ikhlaskan niat. Ini sudah saya sebut tentang ini bukan niat lagi untuk umrah tau. Sebelum kita pergi, untuk apa sebenarnya kita akan ke sana? Kenapa mesti mengeluarkan banyak biaya, tenaga, minta cuti, macam-macam? Ya. Tapi dalam semua perkara ini ikhlas niat betul-betul karena Allah mesti ada paling atas. Kenapa? Perjalanan ini akan jadi ringan, akan jadi mudah apabila ini selesai. Semua perkara, apatah lagi kita akan jalan jauh. Ikhlaskan yang betul-betul. Dan ikhlas ini mana-mana ibadah syaratnya dua akan diterima oleh Allah. Pertama, muwafiqun lisyariah. Mana-mana ibadah mesti ikut apa yang telah ditetapkan oleh Allah, caranya, sistemnya. Ya, kalau sembahyang maghrib 3 rakaat, tak boleh 4 rakaat. Kalau sembahyang subuh mesti 2 rakaat, tak boleh. Rahman, saya sekarang tengah ada tenaga Rahman, baru saya jogging, boleh kita saya nak sembahyang subuh 4 rakaat? Tak boleh. Sebab apa? Memang sudah disyariatkan subuh 2 rakaat. Betul? Rahman, saya nak buat umrah kebiasaan kan ada pemikiran itu, buat umrah ke Afghanistan, ke Pakistan, ya kan ada itu ya. Jadi haji tidak sah menurut Wulan Ahmad mesti ke sana itu. Atau sebagian orang kalau berada di Iran, orang itu belum dikatakan pergi umrah apabila tidak pergi ke kuburan Hasan, Hussein, Fatimah, Zahra, macam-macam ini. Tapi ingat, syariat sudah menentukan umrah mesti pergi ke mana? Ke Mekah. Tidak ada lain. Di Gombak tidak ada Mekah. Di Bandar Seri tidak ada Mekah. Kayuara lagi tak ada. Di Boyan lagi tak ada. Yang ada Mekah, ya hanya Mekah itu. Ini baru gambar Ka'bah. Ini baru gambar. Ini boleh angkat, boleh tidak. Tapi mesti ke tempat yang gambarnya semacam ini. Sehingga dikatakan al-umrah ila al-umrah kafaratun bainahuma. Umrah dengan umrah menjadi kafarat, pembersihan, penyucian antara keduanya. Jadi ini penting sekali, ikhlaskan niat betul-betul karena Allah. Yang kedua, betul ikhlas. Ikhlas ini sesuatu yang paling sukar, paling susah. Senang diucapkan tapi paling susah. Dia kena diletakkan di hati paling dalam. Allahu Akbar.
Dan yang menilai ikhlas hanya Allah, bukan manusia. Cuma dia ada tanda-tanda orang itu ikhlas, orang itu tidak ikhlas. Maka di sini penting ikhlaskan niat. Yang perlu disokong